Betul. Bukan hari tunya kita move itu. Boleh tak tengok, diorang tak tengok lagi sense gigi tu. They believe right shield, okay. Tembak cok cap tak ada move it, move it. Sini je kita bengang dia. First kill goes to the enemy team. Lah bot rupanya. Alah, pembunuh babi tu lagi. Aku anti dengan dia. Move. Oh, tu ada. Depan. Di belakang. Kita resend ada. Let's go to resend. Oh, back end. Eh, cek belakang ni. Ya. Free tak ada orang spawn. Oh, ada orang spawn. Ooh. Your enemies are winning. Your team is leading. Cover. Habis. Strategi ke aku duduk sini. Your squad is first to reach halfway. Keep your foot on the gas. I'm gonna get caught, hacker. Hello. Get over the box. I'm not the tusker. Teamwork, baby. Keluar juga deh. I am the sharpshooter.
Thank you guys, ajar aku baca peta guys. Ajar peta. Saja kata terapi macam tu. Jadi askar Israel lah man. Your team has 3 frags left. Only one frag needed to win. One more guys. Kena juga aku. So freaking. Okay.